Anjuran kursus Kokurikulum berkredit. Selamat datang untuk semua. Iaitu pada hari ini 5 hari bulan Jun dan 12 Jun ya. Syabas dan tahniah kepada semua ahli jawatankuasa pelaksana yang terdiri daripada pelajar-pelajar Bakti Siswa Kumpulan 6 sendiri, okay, dengan bantuan Office Word pada hari ini. Okey, tanpa kita berlengah lagi, mari kita teruskan program kita. Format. Menjadi format asal dengan sekelip mata. Okey. Kemudian kita teruskan pula dengan pemilihan warna. Sebenarnya tuan-puan dengan mudahnya dapat memilih color ataupun warna yang tuan-puan inginkan dengan memilih color, standard color yang telah disediakan oleh Microsoft Word ataupun secara custom, iaitu seperti yang saudara-saudara dapat lihat di sini. Apakah kita boleh teruskan kepada sesi Q&A? Baiklah, terima kasih diucapkan kepada Cik Norakila Fakira di atas tunjuk ajar dan pengkongsian ilmu berkaitan disediakan di ruangan pin komen di bawah. Table of content, references, ataupun home, ataupun insert, ataupun page layout. Orientation lagi. Betul salah. 10 saat lagi. Centralize balik, cantik balik, asik. Macam mana untuk tahun? Sekarang kita tahun 2021, lepas tu 2022. Okey, kita so kita dah boleh buka dah data kita. Rabiata dengan Syamil pun salah 2 je. Ke kita iaitu Encik Muhammad Syafiq bin Muhammad Nur. Terdapat pada hari ini antara mahasiswa dan komuniti merupakan usaha yang telah dirancang oleh UPM bagi memenuhi tanggungjawab sosial